Pernah terfikir buah nangka dan santan boleh menjadi rahsia kecantikan semula jadi yang mudah dan murah? Masker wajah daripada dua bahan ini sangat berkesan untuk melembapkan serta mencerahkan kulit anda tanpa perlu produk mahal. Caranya sangat mudah. Ambil 2 hingga 3 ulas buah nangka masak, lenyekkan hingga halus. Kemudian campurkan dengan 2 sudu besar santan pekat. Gaul rata sehingga menjadi pes yang sebati. Pastikan wajah anda bersih dan kering sebelum sapu masker ini ke seluruh muka. Elakkan kawasan sekitar mata dan bibir. Biarkan selama 15 hingga 20 minit supaya nutrien dapat meresap ke dalam kulit. Selepas itu, bilas dengan air suam hingga bersih. Nangka kaya dengan vitamin C dan antioksidan yang membantu mencerahkan kulit serta melindungi daripada radikal bebas yang boleh merosakkan sel kulit. Santan pula mengandungi lemak baik yang melembabkan kulit secara mendalam dan menjadikan kulit lebih anjal serta lembut. Amalkan rutin ini 2 kali seminggu untuk hasil yang ketara. Kulit anda akan terasa lebih lembut, lembap dan berseri secara semula jadi. Dengan menggunakan bahan dapur yang mudah didapati ini, anda tidak perlu lagi bergantung pada produk mahal untuk mendapatkan kulit glowing dan sihat. Double for kulit for 2 and both indicates no quality effects.